Hai, terkejut dong. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is Cikgu Hamid. Minta maaf, saya segar-segar. Sebab cikgu sangat hyper hari ni. Sebab apa? Cikgu dapat tahu sebenarnya poligon adalah topik yang senang. Tapi, ramai orang yang ada masalah nak ingat formula. Tahu? So, macam cikgu rasa sebenarnya, tanya cikgu, cikgu tak pernah ingat formula. Tahu? Tapi, eventually cikgu terhafal lah sebab cikgu sebut-sebut. Okay, jadi hari ni, cikgu nak tunjukkan dekat awak cara-cara untuk kita... Sebenarnya tak hafal pun, tapi cikgu ajar macam mana kita kirakan cara kita kira, apa nak cakap kan? Macam mana kita kira semua sudut dalam tu. Okay, untuk semua sebab kita ada daripada segi 3, segi 4, segi 5, segi 6, segi 7, segi 8, sampai segi 10. Which is cikgu tak tahu kenapa sampai hari ni kita tak panggil segi 10. Kenapa panggil Dekagon kan? Kenapa panggil segi 10 kan senang? Kan? Tapi takpelah, kita biarkan mereka jawab. So, kita belajar je. Okay, ready? Jom kita buat. Okey, kita ada dua. Cikgu tunjukkan dulu segi 3 dan segi 4. Ini adalah segi. Ini adalah segi 3. Ini pula adalah segi 4. Okey. Okey, tentang segi 3 dan segi 4 ni, tak kiralah apa bentuk sekalipun, total sudut dalaman mestilah 180. Setuju? Setuju. Saya tahu korang setuju. Okey. Kalau segi 4 pula adalah 360 darjah. Betul. Okey. Problem yang student selalu hadapi lah bila kita masuk dekat pentagon, bila masuk dekat hexagon, berapa total dalam? Okey, it's good kalau awak ada hafal. Kalau awak ada hafal, yes, awak boleh leave video ni. Tapi, kalau awak belum hafal dan awak rasa macam cikgu macam ni diorang dapat, awak nak cikgu bantu awak untuk kira semua ataupun ni tak payah hafal formula pun, cikgu ajar trik untuk awak kirakan, awak decide apa nak kira. Apa yang cikgu ajarkan ni, mungkin akan membawa masalah kepada student bawah form 3 ni ke bawah. Sebab apa? Cikgu ajar ni terlalu shortcut sampai awak mungkin kehilangan markah kerana tiada jalan kerja. Tapi ingat, jika awak form 3 dan ke bawah, awak dah tahu jawapan tapi awak gebanglah jalan kerja tu. Tapi jika awak cakap tampat dan terima, ini sangat membantu especially untuk kertas 1. Okay? Sebab kertas 1 tak payah buat jawapan pun, tak payah jalan kerja kan? Awak perlu dapatkan jalan kerja dengan apa? Dapatkan nombor tu dengan cepat, kira-kira tekankan kereta dan voila, siap. Okay, so kita kembali kepada sini. Dalam segi 3, mesti ada 180. Dalam segi 4, mesti ada 360. Ingat, bukan kerana sudut tepi ni segi, bukan kerana right angle, bukan kerana sudut tegak macam tu, bukan. Okay, sebab kalau cikgu lukis sengit sikit segini, okay, cikgu tak tahu dia berupa apa, tapi yang penting dia ada 4 bucu. 1, 2, 3, 4. As long as dia 4 bucu, dia masuk dalam kategori segi 4. Trapezium, ya, dia termasuk dalam segi 4 juga. Okay, cuma dia khas panggil trapezium sebab dia ada dua sisi yang selari. Okay, kembali ke sini. Total dalam ni sama juga, mesti 360. Okay, cikgu nak timbulkan persoalan seterusnya. Kalau, bukan kalau, macam ni dapat 360 ni. Okay, kita tahu yang sini mesti 180. Mesti. Kalau cikgu buat satu garisan daripada bucu ni ke bucu ni, kita akan ada dua segitiga. Okay? Dua segitiga. So, segitiga yang pertama total dalam dia adalah 180. Segitiga kedua 180. Kalau tambahkan 180 dengan 180, berapa dapat? Cepat tulis dekat komen. 180 tambah 180, 1 tambah 1 jadi 200, 8 tambah 8 16, 200 tambah 160 jadi 360. Dengan hanya buat satu garisan, terus tekan kalkulator, dapat 360. Okey, boleh. Segitiga ni kalau awak tak nak buat macam ni pun tak apa. Yang penting bucu ke bucu. Sini pun 180, 180. Bucu yang tak boleh adalah dari tepi sini ke tepi sini. Itu dah jadi sisi tepi. Okay, so jangan. Okay, so dengan kefahaman ni, kalau cikgu ada sebuah pentagon, cikgu lukis pentagon dengan segera. Bawahnya masih nampak lagi ke? Masih nampak.
Okey, benda gua ni macam rumah kan. Okey, benda gua macam rumah. Okey. Kan tak nampak. Jadi cikgu kena lukis atas lagi lah. Okey. Okey, pentagon, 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 pentagon. Okey. Pentagon. Kenapa pentagon? Dia ada 5 bucu. 1, 2, 3, 4, 5. Alright. Dengan kefahaman kita, oh, segitiga mesti 180. Okey. So macam ni awak, kalau awak pakai formula, siapa yang menggunakan formula, dia kena buat macam ni. N tolak 2 darab 180. So apa dia buat lah, dia kena kira 5 bucu, 1, 2, 3, 4, 5 tolak 2, lepas tu dah dapat jawapan, tolak 180. Kalau awak salah tekan calculator, awak terus tekan ni 5 tolak 2 darab 180 ni, confirm jawapan awak salah. Sebab awak pakai calculator hitam. Tak adalah calculator hitam, calculator putih, calculator warna-warni, semua akan salah. Sebab apa? Sebab calculator awak faham negatif 2 darab 180 dulu, okay, so salah. Kalau awak baca ni, buat kurungan. Tapi kalau kita faham benda ni, apa yang awak perlu buat adalah awak hanya perlu create segitiga saja. Dekat sini, ambil satu bucu, pergi satu bucu. Ambil satu bucu lagi, pergi ke bucu lain. So kita ada berapa segitiga? Ada 3 segitiga. 1, 2, 3. 3 darab 180, 540. Betul? Dah siap. Okay? So awak tak ada posisi, tak ada chances untuk awak salah-salah-salah, tak ada. Awak tengok, oh, dia ni boleh buat 3 segitiga dah. Okay? Boleh? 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 Macam tu dia. Dan benda ni, cikgu apply sampai ke dekagon. Okay? Dekagon mungkin banyak sikit, tapi nak lebih pendek tau. Kalau 5 bucu, confirm boleh buat 3. So 5 tolak 2 je. Buat benda tu dalam kepala. Takkan 5 tolak 2 bertekan calculator. Betul? So that's why cikgu pesan untuk 4-4 dan 4-5, ini sangat membantu. Okay, ini sangat membantu sebab dia terlalu cepat. Dengan segera, pap, dah dapat. Awak tak perlu buat jalan kerja atas kertas conteng. Tak perlu jalan conteng kertas soalan. Awak boleh terus tulis berapa total sudut dan dapatkan apa yang awak perlukan. Especially untuk soalan, soalan-soalan poligon, soalan-soalan sudut. Okay, mari kita try satu lagi. Let's say cikgu namakan apa kata segi 6, hexagon. Okay, hexagon ni best. Dia ada 6 bucu. Okay, kalau kat sini awak akan potong 1, 2, 3. So ada berapa bucu? Ada berapa segitiga? 1, 2, 3 dan 1, 2, 3 dan 4. Tada! So 4 darab 180. Kadang-kadang cikgu tak ada congak. Jadi apa yang cikgu buat adalah cikgu tak buat garisan tengah ni. So cikgu ada 2 segitiga dan 1 segi 4. Segi 4 360. 2 segi 3 adalah 360 juga. 360 tambah 360 720. Cikgu sumpah tak apa. Sumpah cikgu tak apa. Cikgu hanya cikgu main kira betul. Sebab 360 tambah 360 senang. Kan 3 tambah 3 6, 6 tambah 6 12, tambah 1 habis tu 72. Okay, cepat kan? Yes, sebab musuh awak dalam matematik bukanlah matematik, tapi masa. Okay, so 720. Mari kita try satu lagi yang cikgu nak buat segi 7. Which is segi 7 apa? Heptagon. Tapi macam susah tau nak lukis dia segi 7 ni. Jadi cikgu buat octagon. Okay, ni adalah octagon. Nampak ada 8 bucu. And by the way, perkataan octagon, kena tulis dalam bahasa Inggeris. Octagon, kalau nak ingat octagon tu berapa, dia datang dari perkataan octopus. Kalau ingat octopus, bukan datang dari perkataan octopus, sorry. Octa ataupun octo ni refer kepada 8. Pus ni adalah dari perkataan monster. So dia merujuk kepada, bukan monster,
tentacles kot ke cikgu mereka reka punya, tak cikgu mereka punya. Okay, tapi cikgu just bayangkan octopus ni maksudnya raksasa berlapan, ada lapan tangan. Siapa tu? Octopus lah. Kalau awak tak percaya, awak boleh google gambar octopus ni. Octopus eh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Octopus memang ada 8 tangan. Cuba tengok. Dan ini bukan octopus. Cikgu saya kepala sama kunci ni kot. Ini kita panggil, ini kita panggil apa? Squid. Cikgu tahu rupa dia kepala dekat mana sebenarnya. Dia macam tu lah. Ini squid, bukan. Bukan octopus yang ni. Alright. Ini octopus. Okay, so octopus memang ada 8. Tengoklah sendiri. Kira. Dan ada sains dia kata 4 tu adalah kaki, 6 tu adalah kaki, 2 tu adalah tangan. Mana satu cikgu tak tahu. Okay, so ingat oktagon, octopus, 8 lucu. Tengok sini, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, so awak boleh bahagi macam mana? Awak boleh bahagi, kalau cikgu bahagi banyak ni je, bagi 2 ni je, sebab apa? 1, 2, 3, 4. So, 360. 1, 2, 3, 4, 360. 1, 2, 3, 4, 360. 1, 2, 3, 900. 6 darab 3, 18. So jadi 1080. Tadaa, dengan pantas. Okay, and eventually kalau awak asyik kira benda ni, lama-lama awak tu dah hafal. Okay, cikgu tak hafal, tak teringat macam ni. Bukan salah cikgu. Okay, so itu sahaja benda yang awak boleh apply dengan segera, tanpa perlu tulis. Awak boleh tahu terus apa yang awak perlu kira dalam calculator dengan segera. Okay, benda ni jangan lama-lama. Ini benda senang, jangan lama. Awak ada banyak lagi benda yang awak nak fikir. Okay, yang benda senang ni cuba buat lebih cepat dan jangan lama-lama. Alright, okay, so all the best for your exam ke kalau ada. Okay, all the best for your siapa form 5 yang masuk sekolah. Okay, all the best. Bertenang, relax. Dia hanya sekolah. Awak dah belajar sama je. Okay? Alright, so this is Cikgu Fahmi. Bye-bye. Assalamualaikum.